Hai, nama saya Danish Warren. Saya merupakan pelajar batch 2017. Saya merupakan pelajar aliran sains dan mengambil PhD sebagai mata pelajaran tambahan saya. Okey, untuk SPM, saya mendapat A+ dan mendapat 96% keseluruhan untuk kertas 3 saya. Yes. Bagi kertas 3, saya telah menghasilkan model reka bentuk landscape dan juga folio. Dalam penghasilan folio, saya telah merujuk pada Easy 8 Plan yang diberikan oleh cikgu. Modul ini mengandungi 8 pelan asas dan saya telah mengaplikasikannya untuk menghasilkan folio ini. Dan saya juga telah sertakan jadual proses kerja bagi setiap fasa penghasilan pelan landscape ini. Jadi saya akan go through kandungan dalam folio saya bermula dengan item 1 iaitu koleksi gambar landscape yang berkaitan dengan tajuk sebagai sumber ilham. Okay, di sini saya telah sertakan gambar serta deskripsi untuk pelan konsep saya. Seperti anda boleh lihat di sini. Seterusnya untuk item kedua iaitu koleksi gambar pelbagai jenis pokok, perabot dan lain-lain yang berkaitan sebagai sumber ilham. Saya telah menyertakan gambar perabot yang menarik dan juga deskripsi. Dan deskripsi ini juga telah disemak terlebih dahulu oleh cikgu untuk mengelakkan kecacatan dalam ayat saya. Dan ini adalah tag model yang saya telah aplikasikan seperti yang anda boleh lihat di sini. Okey. Okey, dan ini adalah penggunaan skala matriks yang saya telah gunakan untuk menghasilkan pelan konsep saya. Dan seterusnya untuk item ketiga adalah lakaran pelan konsep mengikut skala. Okey, bagi menghasilkan pelan konsep ini, saya telah mengikut disiplin penghasilan pelan konsep yang telah dinyatakan dalam modul Easy 8 Plan ini. Okey. Seterusnya untuk item 4 iaitu lakaran perkembangan idea landscape berdasarkan tema dengan catatan. Saya telah menghasilkan pelbagai lakaran elemen reka bentuk landscape bermula daripada gazebo, sitting set, sitting table, bench, stepping stones dan juga pergola. Kesemua elemen ini akan diluluskan oleh cikgu untuk dijadikan model akhir reka bentuk landscape. Untuk item kelima iaitu lakaran reka letak pelan cadangan, saya telah kemukakan 4 reka letak pelan cadangan untuk diluluskan oleh cikgu. Dan ini adalah reka letak yang pertama. Okey. Reka letak yang kedua. Alright. Reka letak ketiga dan akhir sekali yang keempat. Dan okay, reka letak keempat ini telah diluluskan oleh cikgu untuk dijadikan pelan akhir reka bentuk landscape saya. Okay, bagi item ke-6, kajian warna dengan skema dan catatan, saya telah kemukakan 12 kajian warna untuk diluluskan oleh cikgu. Dan ini adalah kajian warna yang pertama sehingga ke-4, kajian warna ke-5 sehingga ke-8 dan kajian warna ke-9 sehingga ke-12. Okay, dan kajian warna saya yang kedua telah diluluskan oleh cikgu untuk dijadikan model akhir reka bentuk landscape saya. Seterusnya untuk item ke-7, lakaran pelan tapak yang sebenar mengikut skala, saya telah menggunakan skala 1:200 mengikut skala matriks untuk menghasilkan pelan tapak ini. Jadi untuk pelan tapak yang pertama, ianya hanya mengandungi pecahan tanah serta elemen reka bentuk landscape. Okey. Dan untuk pelan kedua, ianya hanya mengandungi pecahan tanah tanpa elemen reka bentuk landscape. Bagi kedua-dua pelan tapak ini, saya menggunakan pensel warna dan warna air. Okey, bagi item 8, lukisan dua kereta rentas daripada pelan cadangan. Berdasarkan modul Easy 8 Plan ini, kita dapat menghasilkan kereta rentas melalui dua cara. Pertama, secara pandangan dan kedua, secara bahagian. Saya telah memilih untuk menghasilkan kereta rentas melalui pandangan. Dan kereta rentas yang pertama saya labelkan sebagai pandangan AA dan kereta rentas yang kedua saya labelkan sebagai BB. Bagi item 9, lukisan perspektif dari tiga sudut pandangan yang menarik. Bagi perspektif 1 adalah sudut kanan model reka bentuk landscape. Perspektif 2 adalah sudut kiri model reka bentuk landscape. Dan perspektif 3 adalah sudut penjuru model reka bentuk landscape. Seterusnya, item 10, ilustrasi persembahan yang menggambarkan fungsi dalam situasi sebenar. Saya telah menghasilkan ilustrasi bagi keseluruhan pandangan untuk model reka bentuk landscape saya. Untuk item 11, lukisan alat dan bahan yang digunakan dengan catatan. Saya telah menghasilkan dua lukisan menggunakan kombinasi media kering iaitu warna pensel dan juga pen technical. Ini adalah lukisan saya yang pertama dan ini merupakan lukisan saya yang kedua. Saya juga telah sertakan catatan nama alatan dan bahan serta fungsinya sebagai rujukan. Bagi item 12, lukisan atau gambar foto proses dan teknik penghasilan dengan catatan. Saya di sini saya telah sertakan kesemua gambar proses penghasilan model reka bentuk landscape saya. Pertama, proses penghasilan gazebo. Kedua, proses penghasilan elemen. Ketiga, proses penghasilan pokok. Keempat, proses penghasilan lain-lain elemen. Dan kelima, proses susun atur elemen.
Di setiap gambar juga saya telah sertakan catatan tentang proses penghasilan model reka bentuk lensia dengan sistematik. Okey, secara keseluruhannya, Easy 8 Plan telah banyak membantu saya menyempurnakan kerja kursus KRSV dengan cemerlang. Kenapa? Easy 8 Plan menyediakan panduan penghasilan 8 pelan reka bentuk landscape. Kedua, Easy 8 Plan menyediakan 8 deskripsi penghasilan pelan reka bentuk landscape. Dan ketiga, Easy 8 Plan menyediakan 8 aktiviti berprosedur penghasilan reka bentuk landscape. Sebagai pelajar, kita perlu kreatif menjalankan aktiviti berprosedur dan mengambil inisiatif pembelajaran kendiri ke arah pengskoran cemerlang 80 hingga 100 KRSV.